Yo, assalamualaikum. Welcome to Daus Red Scar Channel. Jeng jeng jeng. Okay. Dua minggu dah Q&A tak berjawab. Minta maaf banyak-banyak. Okay, hari ni aku akan tunaikan janji nak jawab soalan daripada korang semua. Okay, hari tu aku ada buat Q&A dekat video Maggie Letup goreng kari berasap. So ada 5 orang kesemuanya yang bagi soalan. Jadi kita nak jawab satu-satu. Okey. Mula-mula kita nak jawab soalan daripada Farah Zabri. Okey, Farah Zabri tanya dekat mana nak beli Mi Gaga 100 extra. Okey, jawapan dia Shell Segar Perdana. Kebetulan isi minyak masuk dalam dia punya kedai, nampak ada Maggi 100 extra. So tengok macam boleh try, aku beli. Okay, next soalan daripada Haikal Official. Haikal Official tanya, ada PS4 tak? Kalau ada, buat video main game GTA 5. 5 eh? V tu 5 kan? Okay, buat. Okay, jawab soalan nombor 1 dulu. Ada PS4 tak? Tak ada PS4. PS1, PS2, PS3 pun tak ada. Kalau ada, buat video game. Oh, so tak ada main game. So, tak adalah. Okey, yang 3 ni, 3, 4, 5 ni rasa macam dia suggest untuk buat challenge. Okey, buat toilet trouble challenge, buat penguin trap challenge, egg on challenge. Okey, ni list aku dah pernah tengok kat YouTube tapi belum berkesempatan lagi lah. Banyak lagi challenge-challenge lain tak sempat buat. Tapi tak apa, aku akan listkan dalam planning-planning akan datang. Thank you Haikal Official. Okay, thank you juga Farah Zabri tadi tanya soalan. Okay, next Luke Gaming Master. Okay, LUQ Gaming Master, satu soalan. Haiwan peliharaan apa? Okey. Memandangkan duduk kawasan apartmen, tak dibenarkan bela haiwan. So satu pun tak ada. Ikan pun tak ada. Okey, nak bela kucing tak boleh, nak bela ayam itik lagi dah tak boleh. So tak ada bela apa-apa. Cicak je lah. Ha, cicak tu kebetulan dia lalu lah. Tak marah. So next, Nosyah Harun. Okay, yang ni agak mencabar jugalah soalan dia. Soalan dia nombor 1. Tip Samyang yang paling suka apa? Ikut turutan. Okay, ikut turutan Samyang apa paling suka. Okay, suatu carbonara, 2 ramen cheese, 3 samyang biasa, 4 double spicy, 3 mala, 4 benda ni salah ke? Benda ni salah ke? Ok, semula carbonara. Nombor 2 cheese, nombor 3 yang biasa, nombor 4 double nuclear, nombor 5 mala, nombor 6 ice, nombor 7
Jajang 8 kari. Kari tak rasa lagi. Okey, dengan kata ada Samyang baru tapi belum launching lagi. So kita tunggu. Kod ada rezeki, kita buat review. Okey. Soalan kedua. Video yang abang buat paling abang suka. Yang saya buat paling suka video ni kot, video Bin Buzzle, makan Bin Buzzle. Makan Bin Buzzle tu yang sampai termuntah-muntah tu. Senyum tu kot. Yang paling suka lah. Tu video yang abang masuk sekali. Okey, makanan kegemaran abang Akif, abang Alia dan Akif. Okey. Abang suka makan nasi ayam mas goreng kunyit. Okey, ataupun daging kunyit ke yang kunyit-kunyit. Abang suka. Bukan mengunyit. Daging kunyit. Akif, Akif suka Domino Pizza. Dia suka beef pepperoni. Order dia beef pepperoni kecil ke besar ke beef pepperoni. Alia suka tom yum campur. Memang dah jangan cakap, tak nak jangan order tom yum pun dia order tom yum. Okey. Last question nombor 4. Yang ni paling mencabar sekali lah. YouTube channel yang paling suka. Alamak, channel ni yang paling suka ni. Okey, yang bukan yang paling suka lah. Yes, yang selalu tengok. Selalu gak tengok. Kalau yang Malaysia ni, Sedot lah, Sedot. ASMR Sedot. Sedot tak betul lah. Betul ke? Sekejap, check je. Kalau salah pula, marah pula sama Sedot. Okey, betul. Terbalik lah. ASMR Sedot. Sedut, sedut. Hai, ASMR Sedut. Thanks for comment dekat video Ramen Jajang versus Mami Debak versus Maggi Pedas Gila. Okay, kita pergi dekat. Okay, thanks Nasir Harun. Banyak soalan dan sangat mencabar. Thank you. Next, last, Syarizal Gaming. Okay, dia tanya bila nak buat giveaway, berapa gaji YouTube bagi. Okay, ni soalan mencabar juga. Bila nak bagi giveaway. Okay, insyaAllah dalam masa terdekat nanti kita buat giveaway ataupun mystery gift ataupun quiz. Quiz dalam video-video tertentu lah. Bukan tak nak buat. Buat masa ni, kekangan masa. Masa. Nak buat video pun tak ada masa. Kerja banyak sekarang ni. InsyaAllah dalam masa terdekat kita akan buat giveaway. Okay, berapa gaji YouTube bagi? Okay, dia balas pula kat situ. Aku rasa yang ni privacy. Okay, sebenarnya YouTube bagi ni, nak kata video tu top ke tak top, tengok bagi sen-sen dia lah. Sen adalah dia bagi, tapi setakat ni tak banyak lagi lah. Nak kata banyak, tak banyak lagi. Sebab video aku seminggu pun sekali, dua minggu sekali. View pun so-so je. So keep support kami. Tau Sekar, terima kasih Syarizal Gaming. Question, okay, itu saja soalan-soalan Q&A. Dah tertunai sudah kelima-lima doang ni. Minta maaf lagi sekali, 2 minggu baru nak jawab. Sibuk sangat lah. Okay, next video mungkin aku akan buat Maggi Pedas Gila
seafood berapi. Lepas tu stir fried noodle super hot tom yum. Tada. Daripada Thailand, product of Thailand. So tunggu, okey. Okey. Itu saja video kali ini. Jumpa lagi di lain masa. Jangan lupa subscribe Dose Redska channel. Kasih thumbs up sikit. Kalau sudi, korang share video ni. Kalau ada soalan lagi, komen kat bawah. Nanti aku akan jawab dalam video akan datang. Jumpa lagi. Assalamualaikum.